Saya boleh. Ha? Saya boleh jaminlah sedari-sedari walaupun kempennya itu berjalan baik, walau sambutan bagus, walau kalau tengok komen netizen dan dan anggota semua tu memang 80 90% menyokong, sedara-sedari tengoklah kalau saya menang jam saya. Sebab saya mungkin mati lemah jantung kedua, mati terkejut. Sebab saya tahu saya takkan menang. Sebab semuanya telah pun saya saya bukanlah bodoh. Saya bukanlah budak baru belajar sehari-hari. Saya dalam politik ni daripada tahun 99. Berapa banyak dah pemilihan parti yang saya lalui. Saya adalah anggota majlis pimpinan pusat paling muda tahun 2003 lagi. Saya dah melalui semua. Kalaulah tiba-tiba saya menang. Silap silap lagi lemah jantung aku. Sebab saya tahu kalau begini caranya telah disusun dan sebagainya, isyaratnya tu jelas, engkau akan kalah. Jadi saya tak ada masalah. Sebab itu daripada awal, saya beritahu kepada semua, ni korang nak datang ni, korang kena tahu tau, penggal kepala. Ha, sanggup atau tidak? Dia orang kata sanggup dan tak apalah. Sebab yang lebih penting ialah, Isu-isu yang kita perlu selesaikan dalam parti demi menjamin jati diri parti kita, terutamanya bagi manfaat yang muda-muda ni. Saya kalau tengok datang ke JB, saya sejuk hati sikit lah sebab ramai orang yang saya ingat daripada 2014 bila kita mula bercita-cita untuk mengambil alih kerusi parlimen JB masih ramai lagi yang ada daripada yang muda sampai ke yang tua dia dah jadi tua ada sebahagiannya saya tahu telah meninggal dunia pun daripada kawan-kawan di cabang JB tapi kalau saya datang JB maksudnya inilah gambaran sebenar cabang-cabang PKR perjalanan yang cukup panjang dan kita yang dulu rasa muda sebenarnya dah tua ni ni otai-otai ni ha semua ni ha, kan. Semua dah tua lah. Jadi apa yang kita nak tinggalkan ialah kita nak pastikan generasi yang baru itu ada manfaat daripada perjuangan parti ini. Jadi tanggungjawab kita bukan soal jawatan, bukan soal menang kalah. Tanggungjawab yang lebih besar ialah supaya jati diri dan roh parti ini akhirnya dapat kita wariskan kepada yang muda-muda. Kerana kita dah tak lama dah sebenarnya. Saya orang mungkin ingatlah daripada dulu. Tapi saya dah nak masuk 50 tahun dah pun. Maksudnya saya dah lebih daripada 15 tahun di pentas ceramah. Itu belum kira zaman awal reformasi lagi tu. 15 tahun berceramah ni, kalau saudara-saudari berada di tapak saya, cukup lama. Kalau boleh, tak nak dah ceramah. Baik saya berceramah dengan kucing saja lepas ini. Jadi sebab itu, untuk menjawab. Kenapa ada keperluan untuk kita bentangkan kepada rakyat? Ialah kerana ini adalah masa depan parti. Dan masa depan parti ini ditentukan bukan saja oleh siapa yang menang dan kalah. Yang lebih penting ialah budaya dan juga jati diri parti itu yang akan dinilai oleh rakyat. Kamu ada pimpinan yang kamu rasa hebat pun. Dan AMNO dulu pimpinan dia semua hebat. Kita membesar ni tak kenal pimpinan parti lain tau. Kita hanya kenal pimpinan parti AMNO. Kenapa AMNO ditolak menjelang 2018? Kerana rakyat tengok budaya, jati diri, amalan itu bukan lagi yang bertepatan dengan cita rasa rakyat. Jadi kalau saya nak membentuk parti, maksudnya meluntur parti ini supaya dia kekal untuk jangka masa yang panjang, sebenarnya menitik beratkan soal budaya, soal kepimpinan, soal jati diri, itu lebih penting daripada memilih dan mencatur siapa yang akan jadi pemimpin, saudara-saudari. Sebab yang itu akan dilihat oleh rakyat. Jadi, maka hiruklah kita setakat tiga minggu yang lepas. Memang hiruklah. Kalau tengok berita dalam media, tengok social media dan sebagainya, saya boleh katakan gayanya memang kita dah menang. Kerana itulah matlamat awal saya. Eh? Baik. Jadi malam ini saya nak rangkumkan. Eh? Nak rangkumkan. Eh? Kempen macam memang begini. Jadi sebenarnya apa matlamat bila kami mula-mula dahulu, ni rasa dah lama tapi lebih kurang seminggu setengah je yang lepas. Kita mula-mula dahulu dengan podcast di Pucung. Kemudian kita pergi ke negeri-negeri dan setiap satu malam ini kita buka isu baru, kita buka isu baru kan. Pertama sebenarnya saya nak tunjukkan macam inilah membina satu kempen pilihan raya. Sebab itu Kak Oji kata ni dah macam pilihan raya. Memang itu tujuan kita nak mengajak kerana kita tahu lepas ini Kepimpinan baru yang akan mengambil alih kepimpinan PKR ini tak ada seorang pun yang benar-benar berpengalaman membina gelombang pilihan raya. Jadi sebagai hadiahlah hadiah walaupun tak dibayar. Hadiah saya nak tunjukkan macam inilah kita bina gelombang. Gelombang itu bukan sesama parti. Gelombang itu mestilah dengan rakyat dan rakyat akan terjemahkannya di dalam media sosial. Itu gelombang. Dan kalau pihak lawan saya kata tak betul ada gelombang, yang itu saudara-saudari kita boleh berbohong dengan diri kita sendiri. Tapi kita tak boleh menafikan memang dalam tempoh 2-3 minggu yang lepas, ada gelombang yang tiba-tiba PKR menjadi minat semua orang nak tahu apa yang berlaku. Itulah namanya gelombang. Itu satu. Maksudnya perlu disusun dengan cantik, perlu gunakan media sosial, perlu kandungan yang baik, kena ada emosi, kena ada emosi yang dok kata, "Alah dia ni sangat beremosi." Korang kau nak tengok ke pemimpin ataupun penceramah yang bercakap macam robot di depan? Kau nak tengok? Menjadi seorang penceramah untuk kita menarik minat rakyat ini memanglah kena ada emosi. Kerana pengundi tidak pernah mengundi dengan otak, tahu tak? Ini memang kajian yang telah terbukti di dunia. Pengundi tak mengundi dengan otak, dia mengundi dengan apa? Dia mundi dengan hati. Dan hati itu banyak ditentukan oleh emosi. Jadi kandungan kita tidak cukup dengan kata kita sayang rakyat. Semua orang kata sayang rakyat. Tidak cukup dengan kata kita menolak rasuah. Memanglah semua orang kata menolak rasuah. Ia perlu diolah supaya dia dekat dengan rakyat dan mula menyentuh hati dan emosi rakyat. Yang itu saudara-saudari saya nak tanya Yang mana lebih menyentuh emosi Hero atau damai saudara-saudari Jelaslah Macam itulah kalau nak menang pilihan raya nanti Kita ada dua tahun untuk sentuh emosi rakyat ini yang budak-budak ni baru nak up ni. Budak baru nak up BBNU ni ha. Kau tahu apa? Pasal kempen ke apa? Masa aku masuk lokap dulu, engkau dah jadi satu pun belum. Memanglah untuk kita menggamit rakyat, menggamit perwakilan, menggamit masa, memang kena ada emosi sedari-sedari. Emosi itu adalah elemen yang cukup penting dalam kita menggerakkan rakyat. Jadi saya tunjukkan yang kedua, perlu ada emosi. Yang ketiga apa dia? Perlu ada fakta. Bila kita bentangkan kepada rakyat, dia mesti berturut-turut satu demi satu, satu demi satu. Kerana peraturannya ialah apabila fakta dan perkara itu dibentangkan kepada rakyat, kalau dia tidak disanggah melebihi dua minggu, dia lekat dalam kepala rakyat. Sebab itu kalau saudara-saudari tengok pengalaman saya, baik 1MDB, baik Tabung Haji, baik Mara, baik NFC, saya akan buat bertalu-talu supaya saya boleh panjangkan isu itu untuk lekat dalam kepala rakyat untuk tempoh 2 minggu. Kalau isu itu buktinya tak cukup untuk 2 minggu, saya tak akan buka. Sebab dia tak ada kesan. Dia mesti ada kesan sehingga boleh tarik lepas 2 minggu. Kita sekarang ni lama mana dah? Tiga minggu dah lah. Tiga minggu dah. Dan sepanjang tiga minggu nanti saya ulas, saya tak rasa lah fakta-fakta yang kita bentangkan itu telah disanggah dengan berkesan. Bila kita bentangkan, Akmal bentangkan JB Glamour lah. Kes kerat potong tanpa kepala ni, Glamour salah satunya ialah JB lah. Bila telah ditunjukkan, bila ada bukti. Sebab logik rakyat di bawah ni tak boleh menerima. Penyokong kita di bawah, anggota kita yang biasa berkempen, dia tak boleh menerima. Macam mana orang boleh undi semua, tetapi ketua dia itu orang tak undi. Tak, tak pernah berlaku, saudara-saudari. Seolah-olah macam ni, seolah-olah. Saya bagi contoh seolah-olah. Kita semua masuk pilihan raya. Kalau bertanding dekat Sembrong pun calon PKR menang di Sembrong, saja pergi Sembronglah kan. Calon PKR menang di Sembrong tapi Anwar Ibrahim kalah. Tak masuk akal. Kalau di Sembrong boleh menang maksudnya gelombang itu ada, maka sampai ke ataslah menang dia tak masuk akal dalam satu kumpulan yang menyusun yang memimpin eh orang AJK paling bawah pun boleh menang tiba-tiba dia tak boleh menang tak masuk akal sekali-sekali jadi sebab itu bila ada fakta bila ada bukti dan bukti itu bila kita bentangkan kepada rakyat dia tidak dijawab dengan baik oleh lawan itu juga yang akan menguatkan lagi gelombang dan melekatkan lagi pemahaman rakyat dalam jiwa mereka. Dan apa lagi? Orang sebenarnya nak tengok, bila kita masuk dalam pilihan raya ni, kita mesti berani mati. Kalau main-main selamat ini pilih-pilih ni, memang orang tak suka. Saya. Dalam politik ni, rakyat ni, dia melihat politik ni sebahagiannya sebagai hiburan. Berapa ramai orang faham yang politik ni sebenarnya hiburan kepada rakyat biasa. Dia melihat sebagai hiburan. Katakanlah yang masuk berjuang, yang bertanding tu Allah penakutnya lah. Sekejap nak tunjuk muka, betul lagi. Sekejap tunjuk muka, betul lagi. Siapa sukanya? Orang suka sebab ini satu hiburan. Dia macam orang tengok gusti lah. Lagi kena lanyak, bagus. Bangun, lawan lagi. Ha. Memang macam tu lah. Boxing ke, MMA ke. Memang jiwa manusia dia suka tengok. Lagi kau kena sepak, kau bangun walaupun dah berdarah, kau lawan balik. Itu yang kita dah tunjukkan dalam tempoh tiga minggu yang lepas. Ini kumpulan-kumpulan seperti yang Tok Min sebut. Ini kumpulan yang keras ni. kerasnya. keras ni ugutlah macam mana, pukullah macam mana tak makan samannya. Sebab kita ingat sekarang ini kalau rasa sekarang ni nak takut, eh kita dah lupa asal usul kita lah. Dulu dengan FRU tembak pun kita duduk kat depan tu. Kena pukul darah saya dulu-dululah eh. Ini boleh cerita pasal Akmal, dia balik daripada US. Saya ingat dia tak pernah demonstrasi di Malaysia. Jadi ada demonstrasi tahun 2009 dekat KL lah masa tu yang pasal air Selangor ya tak. Ha. Aku dah selalu demo dah, selalu kena pukul kadang-kadang. Jadi saya tahu bahawa benda yang paling menakutkan bila kena kejangan polis sebab kita lari tak laju. Kan? Kita bukan sprinter, kan? Jadi selalunya kalau nak tahu demo tu, saya dulu banyak menganjurkan demo kan. You know, kalau kita betul-betul pandai, kita cari tempat demo tu yang ada jalan tikus banyak. Tahun 2009, siapa dah pergi buat demo, dia buat demo dekat masjid negara. Ini pasal ni. Masjid negara tu kawasan besar tau. Kau nak lari jalan tikus mana? Jadi, ha, saya memang nyari-nyari lah lari. Memang nyari-nyari polis kat belakang tu nak kena, nak, nak sempat sampai pukul lah tapi lepas. Akmal oleh kerana kita lari-lari ni, tak kena pukul, dia rasa tak puas, dia nak kena pukul dengan polis juga. Dia tanya, ada tempat lain lagi tak? Nak pergi mana lagi ni? Oh gila, nak kena pukul, nak masuk lokat, tak payahlah, cukup lah pergi demo itu, merasa demo, cukup lah, tak payahlah sampai kena pukul. Yang itu sebenarnya, saudara-saudari, rakyat suka. Rakyat suka orang yang sebenarnya keras kepala. Sebab apa rakyat suka, saudara-saudari? Selain daripada hiburan, kenapa rakyat suka? Sebab rakyat tahu kuasa ini membutakan. Dan rakyat tahu sesiapa pun, parti mana pun yang berkuasa akan ada penyelewengan. Memang akan ada orang yang tergelincir bila ada kuasa. Dia buta dengan kemewahan, Bayangkanlah sebelum ini kita duduk dekat mua tak ada orang nak tahu semua tiba-tiba jadi orang besar orang himpit ke kanan baju kot semua bagi hadiah semua ni memang buta ha? lah bukanlah saya kata orang mua lah kan ni orang mua duduk ke depan ni dia perlu kan saya bagi contoh kata kan lah tak jadi rakyat tahu, rakyat ni kenapa dia tahu? Dia sebahagian daripada sistem. Dialah pentadbir, dialah pegawai, dialah juga orang swasta yang berurusan. Dia tahu masuk keluar masuk, silat-silat sama semuanya. Sebab itu rakyat menghargai jenis yang tegas dan kaki lawan. Kerana bagi mereka, kita perlukan orang yang keras untuk melawan budaya itu. Lagi banyak parti yang nampak tegas dan berprinsip, parti itu dekat dengan rakyat. Sebab dia tahu kalau mereka berkuasa, walaupun akan ada risiko bila berkuasa, ini penyelewengan dan sebagainya, tapi saya yakin bahawa kumpulan mereka ini akan boleh melawan orang kata apa nama ini, uh, dugaan berkuasa itu lebih baik daripada parti-parti yang lain. Itu yang kita buat dengan hero sehingga kepada malam ini dan saya nak ambil kesempatan mengucapkan terima kasih kepada semua malam ini saya selalunya takut dekat JB ni takut orang tak datang lah takut itu jadi saya terima kasih banyak-banyak kepada bukan saja semua yang hadir pada malam ini tetapi semua yang hadir di semua jelajah kita di setiap negeri yang pecah panggung dan juga terutamanya semua penonton-penonton yang telah mengikuti daripada awal Mei lagi termasuklah penonton-penonton kita daripada Vietnam